Agenda hari pertama lawatan kerja Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Jepun dimulakan dengan mesyuarat dua hala dengan rakan sejawatan Fumio Kishida. Pada mesyuarat itu, kedua-dua pemimpin telah mengumumkan naik taraf hubungan dua hala Malaysia-Jepun kepada perkongsian komprehensif strategik. Jabatan Robert ada butirannya. Langkah naik taraf hubungan bilateral kepada perkongsian komprehensif strategik akan membuka lebih banyak peluang kerjasama dalam pelbagai bidang termasuk ekonomi, pertahanan, sains, teknologi, inovasi selain pertukaran budaya sesama rakyat. Turut menjadi tumpuan kerjasama dalam bidang pendidikan menerusi penubuhan kampus cawangan Universiti Tsukuba di Malaysia dan juga kerjasama Universiti Malaysia dan Universiti Waseda. Tidak dilupakan Datuk Seri Anwar turut menyentuh mengenai perkembangan konflik di Palestin dengan Kishida. I'm very impressed with your commitment not only to Malaysia but to the region. Japan has been a long-standing friend, very important in terms of collaboration on a number of issues, diplomatic, but more so trade and investments. We in Malaysia recognize the role, a pivotal role, strategic role that Japan has played, including the investment in the private sector. Kedua-dua pemimpin kemudiannya menyaksikan pemeteraian dan pertukaran nota bagi pelaksanaan program peningkatan kapasiti keselamatan dan memorandum kerjasama dalam pembangunan dan aplikasi angkasa. Pada sebelah petang pula, Perdana Menteri mengadakan pertemuan dengan komuniti perniagaan Jepun. Sesi meja bulat turut diadakan diselaras oleh Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI. Lebih 25 pemimpin perniagaan Jepun terlibat sama bertukar pandangan mengenai prospek pelaburan di Malaysia. Datuk Seri Anwar menegaskan politik yang stabil selain dasar mesra perniagaan menawarkan iklim kondusif bagi pelabur Jepun meneroka peluang di Malaysia. The difference being now the new leadership with a political system that is very stable wants to embark on a very aggressive change into making Malaysia economically vibrant and attractive for domestic and more so foreign direct investment. Esok, Perdana Menteri akan mengikuti jadual padat serentak bermulanya sidang kemuncak peringatan ulang tahun ASEAN Jepun yang ke-50 dihadiri pemimpin utama blok ASEAN. Jabatan Robert, Tokyo, RTM.